Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Ifa, dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Badan di sebalik piawaian telekomunikasi kini telah pun meluluskan spesifikasi untuk rangkaian 5G di mana ia dijangka menawarkan kelajuan melangkaui 1 Gbps dan selemasa kurang 4 milisaat. Netflix kini telah mengumumkan yang mana mereka menawarkan sokongan penstriman video HDR untuk pengguna Windows 10 tetapi hanya melalui pelayar web Microsoft Edge atau aplikasi Windows 10 dan memerlukan sokongan kad grafik Nvidia serta skrin yang menyokongnya. Di Malaysia, Samsung telah pun memperkenalkan sokongan Bixby dalam Mandarin. Dalam arena permainan, permainan popular tahun ini iaitu PlayerUnknown Battlegrounds telah pun melancarkan versi 1.0 untuk permainan berkenaan. Sekaligus menyertakan sejumlah ciri-ciri baru termasuk grafik yang ditambah baik dan peta permainan baru. Dan akhir sekali, kini pihak Instagram telah mula menawarkan kebolehan untuk berkongsi video Instagram Live terus melalui permesejan direct pada aplikasi berkenaan. Jadi, ini adalah rangkuman secara ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok dalam rangkuman Amans 24. Saya Ifa untuk Amans. See you!